Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazee di game Internet Cafe Simulator. Okey, awak kita terpesa sebelum ni, seperti awak kita lihat di game ni, kita punya progress untuk buat PC dah berjalan dah awak kita. Cuma ada beberapa lagi system yang kita terpaksa bazirkan masa dari segi nak susun balik PS dan lagi segi nak susun balik laptop awak kita. Ha, memang makan masa sikit lah tu awak kita. Tapi alhamdulillah untuk kali ni saya dah berjaya dah untuk menyelesaikan dua task kerja. Untuk kali ni kita akan sambung kita punya progress untuk penyusunan satu ruangan, iaitu untuk PC saja pula awak kita. Satu ruangan lagi dah selesai awak kita. Saya sekarang ni nak cuba letak dua monitor awak kita. Jadi tempoh masa, jom kita akan mulakan sambungan dia awak kita. Untuk perancangan saya hari ni nak siapkan satu ruangan lagi untuk PC. Lepas tu kita pergi cari ni mainan awak kita yang orang kata diharamkan awak kita. Sekiranya kita tak sorokkan benda tu ataupun kita tak offkan benda tu. Bila polis datang cek, kita kena bayar lah awak kita nanti awak kita. Lepas masa, jom kita akan mulakan internet cafe. So let's go. Okay, awak kita untuk sekarang ni kita akan buat settingan sedikit dekat kita punya ni lah, sensitivity ni awak kita. Kalau korang tak turunkan, nanti dia punya controller dia payah awak kita. Jadi sekarang ni duit saya ada RM53,000 daripada hasil beli PC. Beli PC lebih mahal daripada beli laptop ni awak kita. Sebenarnya laptop tak perlu pun, ada mouse, ada keyboard dan ada earphone awak kita. Tapi kalau korang nak bagi nampak lawa, belilah. Jadi jom kita akan pergi makan dulu awak kita. Kita kasih kenyap perut dan saya nak sambung saya punya pekerjaan di kafe saya ni untuk buat penambahan sikit. Sebelum saya open dulu, saya tak tahu saya punya kafe ni cukup tak awak kita. Kenapa si polis ni memahati saja awak kita? Apa tak kena dengan kita ni? Okay, kita makan dulu kita punya pizza awak kita. Okay, dah full, nice. So jom, selamat datang di kafe saya awak kita, terbaik lah. Bersepohnya apa kita. Dan saya paling yang saya nak fix sekali, saya nak tengok yang ni lah, kita punya PS tu apa kita, adakah dia ngebak macam semalam. Kalau ngebak macam semalam, kita kena abaikan je lah apa kita. Ui, bermana arcade ni membawa keuntungan yang efektif eh, dia tak ada bug macam gitu. Kita tengok dulu apa kita. Itu kelemahan dari segi ni lah. Saya nak tengok adakah PS saja ke ataupun laptop pun ada juga ke apa kita. Kita tengok dulu. Okay, kita kasih bersih-bersih dulu. Dan kita, untuk kali ni kita nak buat apa benda, kerja macam ni lah, miner. Kita nak cari barang miner untuk buat ni lah, orang kata pasaran gelap. So jom. Okay, sini saya akan buat custom. Kita buat depan ni lah. Dah saya akan tutup dengan arkit nanti lah. Ni ekor-ekor yang tak pakai tu saya akan jual dah kita nanti. Sekejap, kita bersih-bersih dulu. Bismillah, saya agak lah kita punya PS ni tak tu. Okey, dia tanderai, alhamdulillah awak kita. Okey, tak ngebak, mantap awak kita. Saya takut ngebak je awak kita. Kalau ngebak kena susun satu-satu, makan masa. Tapi mujulah tak kena. Okey, nice lah, by the way, nice. Terbaik. Ui, mantap awak kita. Ruangan PS ada. Jap, kedai saya buka tak lagi? Sekejap, saya buka jap. Okey, kedai saya pun lupa. Waalaikumsalam Wan. Ui, Wan tak tidur lagi ke Wan? Esok exam kan last. Okay, jom. Kita melanjut tak awak kita. Yo Rin, yo Keith. Okay, saya nak bersih dulu game. Sekejap. Sebab alhamdulillah kita punya kali ni tak ngebak awak kita untuk cafe kita ni. Kalau yang semalam stress nak susun balik dia satu persatu apa yang kita buat ni awak kita. Tapi bila ni dia jadi ngelag. Tadi smooth awak kita. Berapa? Apa itu berapa? Okay. Aduh, semua laptop dah siap tu awak kita. Tengok, nice tu awak kita. Korang, ada sesuatu yang menarik perhatian saya ni awak kita. Siap, saya nak tunjuk ni awak kita. Jap. Saya ada perasa something tadi. Nak bagi ke, tak apalah. Oh, saya ingatkan apa. Jangan macam tu, Wan. Alah, Wan. Alah, manja. Alah. Tapi tak apa, janji ditanderai. Ni saya nak tunjuk sesuatu ni awak kita. Yang ni saya masukkan. Wow, amazing. Oh, bermana laptop dekat sini tak ada. Oh, laptop si yang tu diterbang dekat sana. Waduh. Cafe apa Wan? Cafe nombor 1. Tak ada apa-apa Wan. Tak ada apa-apa. Okay, kita dah bersih dah semua. Mantap. Okay, ini bilik PC ni awak kita. Awak tengok
Saya tak buat lagi yang saya rancang dengan tu, iaitu saya nak buat dua monitor dekat sini. Ah, belum lagi. Tapi kita punya PC semua dah nice ni, Awita, terbaik lah. Tapi untuk sekarang ni, kita punya info, saya nak tambah yang ni lah, Awita. Saya kena lari dulu daripada kuasam ni, Awita. Sebab bila ramai sangat customer je, jadi nge-lag, lepas tu tertendam. Ini ni, laptop ni. Jom. Kita taruh dulu ini. Okay, taruh. Backy dulu. Yang ni rupanya laptop tu jadi terban ni, Awita. Saya nak sambung saya punya mission ni. Jadi kita pergi on dulu. Okay, selesai awak kita. Kesemua selesai. Wow, nice lah awak kita. Nice suit lah. Ini bilik PC. Tapi oh ni, yang ni terabur sikit. Abaikan je lah, Awita. Janji dia ada tanda air tu, dah kira okay. Nanti saya backy balik lah. Oh yo, tapi yang saya tak boleh belah, kenapa dia main sampai ke bawah dia punya bontok dia tu, awak kita. Hiya. Okay, jom. Saya nak beli satu monitor baru ni, awak kita. Dendam. Okay, jom. Oh, waalaikumsalam, Masam. Waalaikumsalam. Thank you for the coming. Crossing rendah tu. Itulah, tak tahulah kenapa dia jadi macam tu. Oh, ini pun sama tengok tu. Ha, kalau crossing rendah, kenapa dia punya bontok dia turun ke bawah ni, game? Kenapa ni? Orang suruh pergi bekerja, kau pergi lepak dekat kafe rindu ni. Dah kenapa ni? Nanti kan bos kau tak bayar gaji kan baru tahu. Dan ni pun dah jadi kenapa dah ni? Ha. Tapi gempak lah kita punya. Oh lah, saya ingat kau kita punya burger auto sendiri. Malah lah. Kalau tidak saya kena ambil atas makan masa pula. Saya dah grinding banyak dah ring game ni. Woi, mantap korang. Saya dah grinding banyak dah ring game semalam. Oh, okey. Mantap. Eh, lalu sikit. Kita kena mengalah dengan dia ni, Awita. Dia bila customer ni, kita kena repuh. Repuh. Tidak, saya sanggup. Tidak. Ah, mujur. Sangkut tadi kena mula daripada awal ni, Awita. Oh, kita tunduk dulu. Ada something yang tak harus ditengok. Okey, dah. Okay, jom. Kita pergi buka komputer dulu, awak kita. Ui, tak sabar nak tengok dia punya kawasan yang awak kita suruh ramai-ramai pergi. Like, oi, game tu. Aduh, tu lah. Pasal. Terima sajalah. Ri, ingat tak ada orang tengok apa semalam? Tak boleh cerita sini, Kif. Yang semalam tu biarkan dia berlalu. Bahaya. Okay, kita pakar. Kita bayar dulu. B ada tak? Sampai OB dah tak ada, eh. Okay, security kena beli, eh. Lama dah tak beli ni. Beli. Dia ngelap ni, Awita. Dia tak nak ngelap, jangan bagi customer masuk. Saya nak caw juga daripada saya punya kedai ni, Awita. Sebab kedai saya dah ada orang jaga ni. Ni kenapa tak boleh tekam ni, antivirus ni. Kita apa, kita pakah dulu. Dah saya nak beli item dulu, kita buat tu. Tak boleh bayar, itulah pasal. Saya nak beli untuk set up komputer satu lagi. Okey, yang ni berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 5 eh. Okey, ni 1. Ini satu. Kita kena beli 5 awak kita, 5 buah PC untuk buat setup bilik ruangan baru. Lepas tu kita pergi cari mainan yang diperkatakan yang diharam tu, awak kita. Dia tu apa, dia panggil duit gelap mah. Dia Bitcoin, awak kita. Jadi kita pergi tengok nanti. Okey. Letak lagi. Letak tak ada, letak tak ya. Okey, yang ni kita perlukan double eh. Bermakna yang ni 7. Yang ni kena 7. Tolong ingatkan saya, Awita. Takut terlupa tadi. Okay, table. Okay, ada lagi. TV tak ada dah. So kita balik atas. Baru pertama. Kedua, saya kena buat suku setup. Nanti kita akan buat setup ni selepas kita punya customer keluar ni, Awita. Lalang tu kita akan pergi dekat binar nanti. Dekat orang jual ni, pasaran gelap, Awita. Kelab rim. Kelab nanti lah korang. Sabar dulu, saya punya ni progress dalam ni pun belum selesai lagi. Si tu Akif. Berakhir korang . Oh, bermana Akif dah look untuk tengok kelak je lagi. Bahaya kau, okay. Customer lah dah kita kekurangan duit sebanyak $16 ni, Awita. Okay, yang keberapa? Yang kedua dah, Awita. Meja jangan lupa, Rindu. Okay, maaf dulu. Okay, maaf. Meja. Satu lagi meja. Tak ada dah ori nanti. Okay, kita taruh dulu. Okay, yang kedua, duit tak cukup ni. Bagi saya, dalam banyak saya tak. Kalau korang yang mana nak bermain kafe ni lah,
lebih baik beli arcade je lah, buat daripada atas sampai bawah cukup lah untuk setup. Cuma agak lu developer tambah sikit lah, dari segi kita boleh beli rumah ke, kita boleh beli kereta ke dalam game ni, itu shock. Baru ada terjuang untuk kita kumpul duit sebanyak mana yang kita nak with it. Itu saya punya pendapat lah. Mungkin penambahan tu ditambah dekat cafe 2. Kita tengok lah nanti cafe 2 macam ni. Okay, okay. Kita beli lagi, beli lagi. Ya ke berapa dah ni ke game? Yang ketiga dah kan? Awita, yang ketiga dah rasanya kan? Ke yang ke berapa? Yang ketiga dah rasanya. Sebab apa dapat kita beli dulu. Kita penuhkan dekat luar tu. Mahal-mahal harga dia. Siapa duit nak masuk pun pelaham saja. Yang ketiga. Okay, yang ketiga. Eh, earphone saya beli tak tadi? Main tekam-tekam earphone beli tak ni? Ay, jenuh lah tak beli. Oh, beli. Thank you, Wan, for the giveaway. Eh, tak bunyi, Wan. Sorry, Wan. Tak perasan. Sorry, Wan. Thank you. Sekejap, saya nak setup sekejap, Wan. Mujulah, Wan tunjuk ada tu. Tadi tak perasan tadi. Okay. Udah. Lag tu, itulah. Tak, bukan. Saya tak buka saya punya tu lagi. Oh, ada yang tu masuk. Yang ni kali keempat dah, Wan. Ada orang tu homeless masuk tu. Saya dah tahu homeless masuk tu dia orang apa. Kalau pecuri masuk, dia ambil saya punya barang. Homeless tu masuk tu apa? Untuk buat kita punya customer tak selesa ke macam mana tu kita. Nanti kita try buat saya buat penyusunan tanya customer tak ada. Untuk sekarang ni kita beli dulu. Ini baru yang keempat rasanya. Lepas tu yang last lah pula kita beli kita. ZB ni kena beli dua Zasus ni. Okay. Wah ha. Beli dah padahal hacker. Kena hacker macam waiter. Dah 1k like. Weh, thank you Kai. Bantu-bantu tag waiter. Thank you korang. Aduh, kena hack pula macam gini. Hai, rasanya dah beli security. Hai, dia punya ngelag lain macam eh. Parah. Kita tengok jam berapa. Sebab saya nak tutup kedai dah ni. Bojakan. Parah. Itulah. Sekarang ni kalau kau orang tak nak lag, kita lari daripada kawasan ni. Kita lari. Dia ngelag sebab customer je sebenarnya. Okay, kita lari, kita bebaskan diri. Alam-alam tu saya nak pergi dekat ni. Easter egg. Saya tag dari tadi. Thank you. Ni pecuri ni awita. Ni. Yang ni saya punya progress untuk hari ni awita. Jeng. Iaitu miner. Miner ni dia tak boleh lebih-lebih kurang je awita. Sebab satu, kita akan akibatkan daripada hacker. Yang kedua, akan polis akan main datang check awita. Kita boleh ambil. Waduh. Kita punya komputer bunyi ni awita. Adakah kita kena hacker? Kelab Rim. Sabar korang. Saya punya program tak selesai lagi. Tahu ramai yang nak suruh saya pergi kelab ni. Yang kelab-kelab tu kita kena hati-hati sikit awita. Bahaya ni. Dia budak-budak bawah 18 tak boleh pergi kelab. Bahaya apa kita. Sekejap, saya nak tunggu kita punya kedai ni tak ada orang. Saya takut tertendam gini. Oi, banyak betul kotak ni saya beli apa kita. Nanti kita tutup kedai, kita buat penyusunan. Tengok duit saya banyak mana dah apa kita. Daripada beribu-riban, 50,000 tadi, tinggal 2,000. Patut saya kata barang dia saya tak mahal apa kita. Barang dia memang saya tak mahal. Okay, kita pergi dulu. Alang-alang eh. Kita pergi tengok pintu sudahlah game. Masuk dalam belum lagi lah. Boleh eh. Baru ni saya dah datang dah kat pintu ni. Ni. Siapa nak pergi tempat ni? Uish, dia tak ada bodyguard dekat luar ni. Tak boleh ring. Kenapa? Bismillah luak. Assalamualaikum. Tutup mula. Bahaya. Penasaran dalam ni. Tapi bahayalah. Tutup balik. Tak elok. Tak elok. Bahaya. Bahaya. Ada yang tengah rekod tu. Apa kat dalam ni? Bahaya korang. Bahaya ni. Bahaya ki. Jangan. Jangan ki. Nanti kita akan cari masa yang sesuai untuk kita masuk. Okay. Dia orang dah tak tersabar. Tapi game ni bahaya. Ketara tengok pakaian perempuan ni. Ha tu. Nampak tak? Uyo. Parok. Rosok. Rosok susu. Okay. Kita makan dulu.
Yang ni berapa harga? Yang ni 15, yang ni 20. Yang ni roti je lah kita makan lah waiter untuk penuhkan. Alah-alah saya tunggu masa sebenarnya ni. Bukan apa, saya tak boleh nak buat susunan ketika customer datang sebab dia jadi rosak susu. Susu sebelanga korang. Korang ni jangan salah faham. Ayah, bahaya betul ni. Tersalah faham masuk menyebabkan ini eh. Homeless ni saya rasa dia menyebabkan kita punya customer tak selesa. Oyo, kita tengok kita punya PC ni dah kenapa dah ni. Dia punya ngelag tak boleh tahan sobat. You have not ani tahan. Yang ni saya tengah beli tadi mesin kripto ni awal kita. You in luck ha, dia kata kamu selamat, duit kamu dekat kripto tak ada. Memanglah tak ada awal kita sebab sekarang ni saya punya kripto mana ada. Tak pernah main kripto pun ni. Nampak tak? Kripto ni dia akan membuatkan duit korang lebih banyak hasil lah. Cepat mendapat ribu-riban macam gitu dia punya duit dia waiter. Sekarang ni saya punya kedai ni tak masuk ni baru je ada 5,000 lebih. Dan kita pun nak beli lagi ni barang ni tak cukup lagi ni. Saya sengah menanti jam ni benarnya. Nah, sekarang ni jam menunjukkan dah pukul 17. Pukul 9 baru kita boleh buat start penyusunan lah buat kita. Untuk sekarang ni saya beli dululah yang namanya apa benda namanya miner tu apa kita. Ni saya rasa game ni dalam PC dia ada game judi ring. Memang ada. Kalau ada main sat okey. Untuk korang kita bermainlah. Tapi ngelag lah sikit awita. Dia makin ketara bila kita punya laptop komputer banyak sangat, dia makin ngelag ni. Ni yang tak silap saya ni awita. Yang mana nak bermain? Kau nak main yang mana? Atas ke bawah? Waalaikumsalam Zafro. Waalaikumsalam. Atas bawah game. Cepat nak scratch and win ni. Hai. Bawah. Okey baik. Yang mana satu? Jap. Yang ni kena lorik semua. Dia kena lorik semua baru dapat duit. Saya tak tahu macam mana pemain nak tengok tu. Dapat duit 100. Kau orang bayar 100 dapat duit 100. Tak balik balance. Inilah panggil judi apa dia. Tengok yang ni kalau luck yang ni tak ada tu dapat. Rugi dah 100. Kita try lagi. Lorek dah menang. Saya tak tahu macam mana. Ni pun tak boleh ni. Cuba saya lorek yang ni saja. Tak boleh lah. Okay. Yang ni 1.5. Okay ni 5K. Dia kena lorek semua kita. Memang macam tu. Walaupun kita lorek satu-satu tak boleh. Tak tahu macam mana permainan dia. Tapi bila kita lorek-lorek ni kadang-kadang dapat duit, kadang-kadang tak kita. Kebanyakan tak dapat duit lah. Ini lah orang kata jangan bermain judi lah kita. Judi ni bukan betul. Tengok yang ni dapat. Dapat pun 100. Dari tadi kita rugi dekat $400 dah kita. Sekarang kita saya turun sekali lagi. Tak dapat rugi. Cuba kita main yang atas. Dalam game ni pun mengajar lucky dia kata bertuah. Kalau bertuah yang atas lebih menguntungkan lah bagi saya. Tengok korang lorik dah dapat dah. Tengok kita tengok seterusnya. Okay. Alamak tu be iklam. Okay kita lorik. Mana ni? Dah lorik dah semua ni. Oh tak dapat yang ni. So tak apa lah, membazir je lah duit saya. Saya nak simpan duit ni, kita nak beli miner pula. Takut tak cukup nanti, miner mahal weh. Kenal lah tu lebih. Miner mahal, tapi bukan satu je kita nak pakai banyak. Yang kotak-kotak ni berterabur biar dulu. Nanti saya kemaskan. Okay kita pergi beli miner dulu. Kalau beli miner banyak sangat, takut menyebabkan ngelag teruk lagi. Macam mana ni korang? Nak beli miner kena buat penyusunan ni. Sebab penyusunan tak banyak sangat. Masuk kelak ni. Sabar korang. Saya nak fokus penyusunan ni ki. Sabar ki. Berakhir ni kelak ni. Ada dua orang je ni. Laju ni. Dia punya kelak ni lain macam ni. Aduh lah. Bahaya kau ki. Okay kita buka dulu ni. Oh. Salah tengok. Okay tengok bawah. Bahaya betul lah. Game ni parah ni. Tak boleh untuk budak-budak ni. Kita Saya nak tahu je sebenarnya. Dah buka buka ke Aki Dalut dah ke? Aduh lah Aki. Okay, dapat apa? Jagi lah Aki. Saya ada perancangan dah. Memang saya akan pergi kelak tu. Tapi ada masa yang tertentu saya akan pergi. Sabar. Sebab saya nak buat saya punya tas ni. Nanti rosak saya punya tas nanti. Saya punya planning dah susun cantik-cantik dah. Nanti bila kita buat benda yang tak sepatut jadi tu. Tak explore. Okay faham.
Sekejap saya nak balik-balik dulu semua PC dekat sini, barang-barang PC, supaya mudah saya tak payah keluar masuk keluar masuk. Hanya 5 PC saja, tapi barang ya, ya ampun banyak gila nak pakai. Cepat cepat cepat. Dah pukul berapa dah ni? Tak tutup lagi ke kedai? Okey, wait, lagi sikit lagi. 19, 20, 21 ha, lagi 3 jam lagi. Mana ni lagi 3 minit. Ah, ha, tidak, ha, tidak. Bahaya ni, saya takut tertendam je ni. Ya, satu faktor tendam, satu faktor dia kita punya kereta boleh naik ke atas. Itu masalah tu. Kita apa? Kita ambil dulu. Okey, ini meja, meja kena taruh dulu ni meja. Kita lari lagi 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 lagi. Designer saya tak beli lagi awak tu. Ya. Banyaknya designer untuk baru 6 ni nak pilih. Dah kena pakai batu-batu macam ni je awak tu. Tak nice ai. Ya, tak boleh nak gerak ni. Okey, tak apa tak apa. Ambil dulu. Okay, jom kita naik. Kita naik. Tapi hati-hati sikit lah. Saya takut saya terobohkan saya punya tepak ni. Oh yo, tepak dah hancur eh. Teruk eh. Kita punya customer datang. Memang teruk. Bagi saya memang teruk. Oh, teruk, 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 teruk. Macam manalah dia datang tengok tu dengan kursi terbalik. Ayah, gunalah betul peralatan orang. Astaghfirullahaladzim. Kau buat apa dek? Kau buat apa dek? Kau buat apa ni? Kau buat apa? Kau melayang apa ni? Hai. Nak kena pukul ini orang ni. Mana mana? Hei. Pandai-pandai dia ni. Ayah. Wei, eh, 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 macam mana ni? Macam mana nak buat ni? Macam mana? Buat dulu. Wei, bahaya wei. Bahaya. Biar dulu. Bahaya, bahaya. Bahaya wei tu. Bahaya. Macam mana tadi? Kenapa tak ikut tengok ni? Agak tak ada dah. Bis, please. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tak nak, tak. Bahaya betul. Kena tutup kedai ni. Orang dah mengamuk dah ni awak tu. Orang dah mengamuk. Dia dia repuh habis item saya dalam ni awak tu. Buat lawa-lawa jadi macam ni. Ayah. Tapi kau pasang tak? Kenapa duit saya cepat je habis ni lah awak tu. Ada berapa minit lagi? Kita tengok. Ada berapa minit lagi? Oh, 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 tepi, tepi ban, ban. Tepi ban, nak lalu ni ban. Ban, nak lalu ni ban. Oh, dia debel dia awak tu. Sudah tahu lah kita punya customer ni. Dia memang rusuh eh. Rakus dia orang ni awak tu. Ikut suka je nak langgar orang. Tengok jam berapa, kita tunggu. Sekarang ni ada, oh, satu minit lagi. Satu minit lagi, alang-alang tutup je lah Rindu. Tutup je lah kedai tu awak tu. Dah duit kita tak cukup ni nak nak buat ni ni. Nak bayar gaji je. Aish. Dia bagi efek ni awak dah segi ni. Nanti kan naik 9,000 nanti jatuh balik. Negatif sebab tu. Saya dah SS dah bas. Cepat je kau eh SS. Mujulah dia tak tak teruk sangat. Dia just animate je macam gitu. Cepat cepat cepat. Okay, terima kasih. Waalaikumsalam RCM. Terima kasih. Selamat datang lagi. Terima kasih. Nanti datang lagi. Selamat datang ban. Masuk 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 ban. Saya tak boleh nak buat kerja ni awak tu. Kerana ngelag teruk ni. Tak tahu kenapa ini game macam ni. Triple X eh. Oh, cepat dia ni eh. Bahagian tu. Aduh. Masalah monitor tu tak boleh nak tutup tu. Persoalan saya macam mana nak atasi. Cuba bagi tahu. Macam mana nak atasi yang monitor tak boleh tutup gambar tu. Hai, punah punah. Parok parok parok. Monitor tu berhantu sikit awak tu. Awak kita nak buat special sikit dia jadi berhantu eh. Saya tak tahu customer ni dia ngelag pasal apa. Tak tahulah. Developer, developer. Oh, tengok tu. Apalah masalah dia ni. Dah pukul apa? Oh, lagi sikit lagi lagi. Lagi sikit lagi awak tu. Dah lah, wireless. Itulah, dah lah wireless betul-betul tu. Sekejap kita pergi tengok nanti awak tu. Lepas kita tutup kedai, kita tengok adakah masih PC tu menyala dengan gambar tu. Kalau tak, saya terpaksa jual lah ke PC tu. Monitor tu awak tu. Membahaya awak tu. Membahayakan. Rakyat setempat awak tu. Ayah. Tak kisah dia orang ni. Layan macam gitu je. Bahaya betul. Lah, ada lagi ke customer datang? Dah dekat pukul 9 dah ni. Tak nak balik ke? Ha, dah dekat pukul 9 dah ni. Masih ada customer lagi ke? Okay, rasanya dah tak ada. Assalamualaikum. Rindu Kazi 180. Esok boleh ambil. Beri bah. Thank you, thank you. Okay. Terima kasih. Terima kasih, ban. Terima kasih, kak. Sila datang lagi. Terima kasih, terima kasih. Okey, kita ada. Oh, dia marah. Dah kenapa dia marah? Adakah kita punya suhu tak optimum? Jap, saya tengok dulu. Saya rasa dia marah kerana ni kot. Dia buat kita punya PC itulah. Kena tarik ke apa ke.
okey, suhu okey, tapi dia orang tak suka. Kenapa ni? Ada yang suka. Saya tak tahu apa angai dia orang ni, customer kita ni. Ha. Saya tengok suhu dekat sini. Suhu kat sini cool down. Saya tak tahu nak pakai berapa aircon sebenarnya ya. Patut kita gunakan nama kita. Hai, pelik ya. Boleh belasah ke pelanggan tu rindu? Boleh saja. Nak ke? Nak belasah yang ni? Cewek ke yang lelaki ni? Mari saya tunjuk. Tapi ngelak dia yang waiter. Dia bila buat live dia ngelak. Kalau tak buat live dia tak ngelak. Itu masalah tu. Aduh lah. Ini saya takut ni apa kita. Kita punya progress main ke tu? Tak apa, tak apa, tak apa. Saya tak tahu macam mana nak atasi masalah tu apa kita. Tapi mungkin terajang ke sepak ke, tak boleh. Dia just pukul je. Dia just pukul je tu RCM. Haa. Ini yang saya risau. Benda yang banyak-banyak saya risau yang ni apa kita. Dia tertendam. Lepas tu kita punya game jadi crash. And then kita punya task ataupun kita punya progress tu jadi merosok apa kita. Tengok duit saya jadi 12,000. Tadi pada awalnya 50,000 apa kita. Ayah. Terima sajalah. Wih, daripada pukul 8 balik kena mula. Ayah. Masalah ni weh, ketara sangat ni. Macam mana nak dapat duit ni? Sekejap kita nak tengok dulu yang saya beli tadi, kotak-kotak tu hilang tak? Kalau hilang, Allah, wah, akbar, nak cari manalah duit awak kita. Jam. Membazir macam gitu je duitnya awak kita. Sebab kau anak ni memang kedai kena buka awak kita. Kalau kedai tak buka, dia gini. Kedai buka ngelag. Kedai tak buka tak dapat duit. Ha, macam mana tu? Ha, jadi tak tahu nak buat keputusan yang mana yang betul. Kita makan dulu. Dia sangat lama-lama dia jadi crash game ni. Saya ingatkan tak crash. Kita tengok dulu. Oh wah, kotak-kotak kita beli banyak-banyak. Aduh, amat-amat menyia. Amat-amat sia. Kita punya tu kena nyapu balik. Alah. Aduh, kena buat balik daripada A sampai Z. Ui, yang ini pun pakah. Oi, ketara ini game. Tak, saya nak tengok dulu. Nak explore-explore dulu. Yang atas. Yang atas pun pakah juga ke macam mana. Kita baru je perbetulkan tadi awal kita. Aduh, kubal anak kali yo. Oh, parok gini. Sekejap, saya tubik balik main menu. Kita tubik balik main menu. Kita masuk balik awal kita. Ini masalah saya takut ingat ni. Sama macam saya main CPN yang selalu crash, full mati. Rosak tak boleh touch screen. Itulah. Dia tahu ngelag lah. Kalau saya dah lama dah delete ni. Itulah. Tapi saya tak boleh. Gagi nanti orang tanya progress lah. Sebab progress ni kita akan re-upload balik dekat YT korang. Sebab ada je yang ramai yang bertanya mengenai ni. Adalah mengenai apa benda? Kelak. Itu je masalah tu. Ui, dugaan makin mencabar game ni. Kau boleh ending saya ending awal dah ni. Sorry. Dah lah ngelag. Lepas tu kita punya tolonglah. Tolonglah function. Saya tak minta banyak. Minta dia punya PC, PS tu function. Biar lantak api tu. Saya dah tak ambil banyak sangat. Jadi dia punya PS tu tak ngelag tu je. Jadi kita cari duit dulu awak kita. Kita jalan-jalan dulu ke apa ke. Nyapu-nyapu dulu. Lepas tu kita tu. Kita bawa beli barang. Sebab tadi mungkin saya beli barang. Dia mungkin tambah efek ngelag tu. Okay, kita makan dulu. Agaklah, please. Mohon bersabar, ini ujian. Pasal nyapu ni tak ada ha, sekejap je ni weh. Yang pasal ni. Please. Ah, tengok. Di ngebak. Ni tengok okey balik dah. Nampak tak? Kita tengok yang atas pula. Kita tengok yang atas pula. Okey, yang atas. Okey, yang atas okey. Aduh, yang atas ini tetap sama game, tapi boleh pakai, boleh digunakan. Yang ni pun sama. Aduh, nak backup balik masalah ni. Tak apa. Kita ambil yang laptop terapung ni. Saya baru je buat tadi. Kena buatkan balik awak kita. Hai. Mencabar untuk menjadi seorang businessman. Memang mencabar awak kita. Capa-capa lah businessman untuk cafe punya. Ni duit daripada berapa tadi? RM50,000 pada awalnya rasanya. Jadi tinggal RM12,000 je. Aduh. Sakitnya kita awak kita. Nak cari mana duit nak survive ni. Banana kena buka kedai juga. Kena buka kedai. Saya buka ni. Okay, buka. Okay. Lepas tu saya nak buat penyapu sikit. Kita bersih-bersih dulu balik. Duh, macam buat balik kertas daripada awal. Sedih sungguhlah. Okay, tembok ni tau. Tembok lah. Tak boleh nak tembok ni. Okay.
Wah, la ilaha illallah. Kita nak jual ni. Okay, saya tak mau bagi ngelag, jadi saya buang beberapa item ni. Okay. Okay, nice. Nice shoot. Okay, yang ni kita buang. Tak payah dah, sebab item dah jual belaka dah. Eh, ada lagi. Ingat dah belum nanti. Ingat dah jual belaka. Okay. Ni muff jual. Sebab kita tak pakai muff tu. Muff tu murah apa kita. Ni joystick terlebih beli. Biasalah tu apa kita. Dalam perniagaan kadang-kadang ada tersalah beli, terlebih belilah. Alamak, mari dah rusuh. Rusuh dah mari dah. Ah, rusuh dah mari dah buat kita. Masalah nak pukul macam mana ni. Kita nyapu dulu lah sebab kotor sangat dah ni. Saya tak tahu saya nak lepak kat mana. Yang tepat tak ada customer sangat. Untuk mengelakkan daripada lag awak kita. Masalah tubik luar pun ngelag ni. Cuba saya lepak dalam rumah je. Tapi gitu lah. Lepak dalam rumah lah, makan masa pula ni. Ayah. Eh, bersih-bersih dulu. Bersih-bersih dulu. Boleh pula game crash. Aduh, sedih betul. Okay. Nice. Ni masalah nak bersih ni mengganggu sikit ni. Sebab ada customer lah, jadi susah sikit. Dia buat langgar kita. Okay. Okay. Lagi-lagi-lagi. Sabar-sabar-sabar customer. Saya tengah nak menyapu ni. Ada lagi ya? Okey, tak ada dah. Okey, ada lah ni pula. Oi, dia punya crash lah macam dia punya ngelag lah macam ni. Okey. Nice. Satu lagi. Mantap. Ada lagi. Oh, okey, ni depan ni pula. Saya pernah main beli bodyguard dah beli dah. Saya ni punya cafe dah hampir ke penamat dia dah waiter. Cuma sekarang ni mission saya nak buat penyusunan PC pula. Penyusunan PC dengan beli Bitcoin kau kita. BTC miner nak beli yang tu kau kita meseng buat miner. Okey. Oh. Kita tengok dulu nanti kau kita. Okey, jom. Kita naik atas. La ilaha illallah. Saya tak tahu kenapa kreator diorang ni suka sangat ngebug awi tengah ataupun ngelag. Eh. Okey. Kutik-kutik dulu. Eh, bersih-bersih dulu kutik pula. Oh, ni tak boleh nak pakai dah ni. Kursi dah rosak dah tu. Dia pergerakan dah buas sangat diorang ni duduk main game pun buas sekali. Ayah. Kita ni main kesusah nak set up ni awi tu. Saya tunggu kupu untuk hari ni je. Lepas kupu duit dapat je hari ni kita bina tu sambungan PC tu. Padahal duit saya dah banyak tadi. Saya grinding tapi kenapa jadi ngebak macam gini? Ni nak bersih macam mana sampah ni? Okey. Okey, boleh ingat tak boleh tadi. Okey, seterusnya. Yes. Jadi kita buat dalam tu saya buat progress lalu-lalu kita. Kalau kita tunggu takut makan masa pula. Lepas tu tertendam pula. Okay, beli meja dulu. Kita beli satu-satu. Meja, monitor tu kita buat satu-satu. Building satu-satu. Kalau tak, masalah. Cepatlah kamu turun. Dia main apa kau? Lekat macam tu. Ayah. Okay, jom. Woi, nge-start betul game. Parah. Okay, kita start membeli dulu. Dengan membeli komputer ni awita. Aku tengok je. Oh, mah pandang aku enemy. Jadi CCTV. Macam mana enemy gitu. Okay, kita beli dulu. Okay.
Saya buat satu-satu setan, tak boleh beli banyak tadi. Ingat ke saya nak sekali jalan je Wita. Lepas je dia selesai ni, saya nak sekali jalan je, tapi tak boleh Wita. Sayang betul lah. Dia jadi ngelag, lepas tu game crash, tak guna. Kalau lah tak crash kan, kita punya program dah lanjut lebih cepat ni. Okay. Okay dah, duit pun tak cukup dah ni. Tadi boleh beli banyak, sekarang ni tak boleh banyak lah. Okey, jom. Kita melanjutkan penyusunan. Ni tak nak gi, tak nak gi. Kita nak, saya nak cari ni meja. Mana meja? Meja. Ni keyboard. Ini. Okey. Oh ni Zasus awak itu. Satu gi. Tolong jatuh. Kasihan betul dah. Kita beli lewat saja sikit. Oh. Kena buat siap satu-satu-satu tak. Kalau tak, tak boleh. Kalau tertentam juga, kita tukar game. Alah, ni Maza. Maza tak nak pergi. Maza ni maaf, lupa. Saya ingatkan ni tu. Lambat ni punya meja hantar. Okay, meja dah sampai. Okay. So, jom. Let's go. Wish. Tengok tu. Kan nice tu lah bila ada ramai bermain ni. Wajah. Terbaik ah. Okay, jom kita pergi taruh dulu dekat atas ni. Eh, tepi nak lalu ni. Tepi akak, banyak barang ni. Yang tu kena baiki balik. Kita buat lawa balik nanti lah untuk last nanti. Untuk kita punya end nanti awak tengok. Saya akan buat percantikan mana yang patut. Okey. Taruh dulu. Okey. Okay, nice. Okay, kita ambil dulu lagi. Siap ni satu PC. Salah duit eh, tak cukup. Siap-siap juga, duit tak cukup ni. Biasa cepat je boleh grinding. Tepi sikit ban, tepi sikit kat. Lalu sikit ni, tak boleh nak lalu ni. La ilaha illallah dia ni. Haa, pergilah dulu. Hai. Okay. Sabar. Dia tengah bergaduh tu depan ni. Tumbuk je ring. Itu kalau boleh tumbuk dah lama saya tumbuk. Malas bila tekan tak boleh ni. Ini pun kena arcade tu kena jual satu tu. Dia jadi apa ya? Jadi sangkut sakut orang nak lalu. Tak boleh macam tu. Keteteraman tak ada. Okey. Ambil dulu. Jom. Kita taruh yang seterusnya. Boleh siap setup sikit pun jadi dah. Saya punya plan nak buat setup hari ni je. Kita siapkan. Tak perasan pula ia jadi ngebak duit. Ambil kau. Tak kena kau. Tak muka tu. Turun lah weh. Kau buat apa kat situ weh? Orang nak lalu ni. Ayah dia ni duduk lepak dekat tangga. Buat apa? Okay. Susunan dah nice lah kita. Tapi masalah ni pula tak nice. Yeay, clock is coming. Adalah korang ni. Okay, kita buat macam senang dulu sedikit. Boleh satu jadi building jadi dah kita. Nampak sikit progress. Okay. Turun. Eh, botak, abang botak. Tepilah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Push. Ah, boleh pun push. Haiya, dia sekat jalan mat. Okay, dah pukul berapa? Oh, 14 baru. Lambat lagi punya. Okay, kita ambil Zasus dulu. Kita ambil Zasus, lepas tu keyboard nanti aku tengok. Ini dia punya stack lah. Kalau korang tak nak rotate banyak kali. Cara dia macam ni lah. Saya buat cara tercepat lah. Tapi kerana ngelag ni jadi lambat ni aku tengok. Baru 11,000. Haiya, duit. Kenapa duit masuk lambat ni kita? Sedangkan kita punya item banyak dah ni. Biasa sekejap je. Lepas tu ada ramai yang cakap dekat saya, lebih baik ambil arcade rindu. Arcade lebih padu daripada ambil yang menening. Dahlah bila kadang-kadang dia jadi X kita.
Okey. Sabar. Hujan ni tak turun ke? Sensitivity tu sikit lagi. Sebab dia gerak laju sangat ni. Okey. Wow, lagi berapa keyboard, mouse, earphone. Last kali kerusi baru boleh jalan dah weh. Kalau tak susah nak ni. Dia kalau semua bila tak ada customer ni, bila capur dengan customer dia jadi ngelag sikit lah. So kita yang mana player-player ni kena bersabar sikit lah weh. Sebab ada di antara kita yang dah bermain, ada yang cakap kena tu lah, kena sabar sikit. Ada yang cakap tak ngelag, ada yang cakap yang ngelag. Saya dah tahu mana satu. Tapi kat dekat saya ni dah terbukti memang ngelag sikit kita bila banyak lah. Tadi masa saya bermain sebelum live, okey je kita. Tapi bila dah masuk live ni tak tahu kenapa jadi macam ayah, kenapa ni terbang ni. Kuat lah dia punya player pula, dia punya karakter-karakter sini. Alah. Lalu sikit ban. Kita nak susun ni ban. Buat master gaming room rindu. Masalahnya nak buat master gaming pun tengok tu. Saya punya ni pun dah masalah dah ni. Ngelag teruk ni. Tak apa Aiman. Untuk episode akan datang insyaAllah jadi kot. Master gaming gaming room tu macam mana dah tu nak buat? Bagi info sikit. Nanti saya akan cuba buat untuk episode akan datang. Untuk sekarang ni saya nasihatkan laptop dengan laptop pula saya nasihatkan PC saya satu ni dulu. Nanti Iman boleh bagi recommend eh. Kena letak apa, nak buat macam mana, apa yang kena ada, bagi tahu je. Nanti saya akan cuba usahakan. Ni pun saya tengah usaha nak siapkan satu PC pun bermasalah ni kita. Kerana gangguan lag ni, kalau tak smooth je ni. Kita ambil hantar je. Dia tak macam cafe yang satu lagi. Yang satu lagi smooth je. Yang ni earphone tak nak lagi. Kita nak keyboard dulu. Earphone tak apa. Saya dalam game ni kalau korang perasan earphone tak ada function pun sebenarnya. Tak payah beli pun. Tapi untuk buat lawa sesuailah korang beli macam gitu. Sebab dalam mana-mana meja saya dah research, tak ada pun yang memerlukan earphone lah kita. Saya dah tak faham kenapa kita punya customer ni muka masam je selalu lah. Jadi rating rendah ni. Ini masalah ni. Lalu sikit kak. Oh yo, itu hook saya dekat bawah ni game. Oi kakak ni kerah benar. Itulah awak kita suruh tumbuk. Astaghfirullahalazim. Memang teruk lah punya customer. Tengok tu. Apa benda entah pakai barang macam gitu. Orang buat elok-elok. Takkan nak buat satu meja, satu ruangan nak waiter. Faham tak? Setup PC satu, setup ni satu. Apa benda lah dia orang pakai siapa macam gitu sekali lah. Ya. Penat lah macam gini. Nak main susung meja ni. Tengok tu. Saya pada tengok kalau kau tengok daripada meja ni dengan meja ni, kau dah tengok jarak saya buat ni, nampak tak? Jarak besar aku. Kalau customer nak datang just masuk duduk je, tapi stres mat. Kita baru je tengok tadi lawa. Sekarang bila digunakan ni lah dengan orang tak bertemadung habis hancur ni. Kalau tak ni saya tak repair ni, saya repair lepas kita itulah offline nanti. Haiya. Bersabarlah kita ni businessman. Gegasi duduk tu. Itulah Amiru. Tak, dia ujian untuk businessman memang macam tu. Ada dugaan lah kita. Kita bagi barang elok-elok, dia guna air. Macam harta dia punya barang sendiri. Sekejap, sekarang ni jam berapa lah? Sebab saya nak pergi beli miner dah ni. Nak buat setup miner dah. Okay, dah pukul 16. Tak lama dah lagi. Nanti customer ni memang tak ada dah nanti. Saya nak tutup kedai dah nanti. Kita akan buat penyusunan miner. Agak cukup lah duit dengan RM20,000 tu. Sebab nak buat susung menang miner ni, dia kena susung dekat dinding tak silap saya. Cepatlah. Dia main sangkut-sangkut ni lah tu. Wih, seraga eh. Yang mana nak cuba game ni, cubalah. Tapi setengah orang dah delete dah ni. Okay, nice. Siap pun satu lagi. Kita punya setup PC. Nanti ada hempuk dia dengan kursi tu. Kak Miru, kalau dah boleh, dah lama saya hempuk. Kalau macam GTA kan, kita boleh tembok orang boleh tu. Dah lama dah tembok. Hai.
Memanglah dia datang, customer kita datang ni memberi duit, tapi kalau macam gini memberi masalah ni. Customer is over. Oh, baru je nak cakap tadi. Baru je nak cakap customer is over. Dah ada dah bagi. Semoga bersepah lagi. Taklah, doa tu tak termabur. Dia just bersepah sedikit je. Ah, bukan bersepah banyak, dia bersepah sedikit je. Nak tahu sepah dekat mana? Sekejap, saya tunjuk. Okay, jadi awak kita minta permintaan dia, so saya buat master gaming room. Korang boleh saya tanya pendapat korang, master gaming room macam mana korang nak buat? Maksudnya dari segi item apa nak letak, dia punya room dia macam mana? Boleh tak orang recommend macam mana? Nanti saya akan cubalah. Faham tak? Ni yang bersepah yang sini je. Yang sini je bersepah dengan yang dalam ni. Yang lain okey, yang lain bagi finishing cantik. Kak, alright tu Kak. Kak, kursi rendah sangat ke macam mana ni Kak? Aduh lah. Yang lain okey, bawah okey, atas okey. Sekarang ni turun lah. Yang developer ni pun satu ha. Buatlah tangga besar sikit. Ni nak marah ni. Dengan game nge-lag lagi. Dia kalau beli dekat Steam tak nge-lag weh tu. Kalau biasalah barang free memang macam ni weh tu. Barang download dekat Play Store memang macam ni. Dia tak fit suruh-suruh sebab barang free weh tu. Mantap, mantap. Saya start dekat sini. Oi, kalau boleh lepuk dah lama lepuk ni. Saya dah start dah ni game. Macam mana ni nak buat ni? Saya dah start dah ni. Ayah, tangga tak ada modal. Itulah. Dan ni nak mama ke mana? Okey. Ni nak ke mana ni? Boleh tumbuk KF2. Oh, best ah. Yang ni tak boleh nak tumbuk ni. Saya dah tekan dah. Tak tahu nak tekan button apa lagi. Persoalan saya macam mana ni? Kita tiga orang dah start ni. Pakai mana ni? Pakai bagi hero ni. Okey, dah. Alhamdulillah. Terima kasih Kak Baju Ungu, selamatkan saya. Yang negro ni dah kenapa tak turun ni? Ha, marah baru nak turun. Tak reti-reti dia ni. Turunlah. Lah, ramai lagi yang datang tu. Jangan cakap game crash, please jangan crash. Aiman kak cak tulis dah dekat nama Aiman baik, tapi aduh. Maman. Ya man, pelik kau ni man. Tak kena dengan nama man. Semua berkawak ke tu? Tu tengok tu bertambung ni datang tu. Saya tak boleh nak buat, tak boleh nak pergi. Kalau saya pergi, saya memang cari rusuh, cari nyakit orang tu. Dia main game apa ni? Tengok macam Roblox ke? Ke Minecraft ni? Oh best lah kalau ada PS TV besar gini. Aduh, memang syok lah orang tu. Layam game orang tu. Mantap lah. Sekejap je sniper ke PUBG ni orang tu. Oh dah dia dah selesai dah. Okay. Tak apa. Yang penting kita punya progress sebenarnya. Awak kita dah bagi idea. So saya tak boleh tak perlu lanjutkan untuk penyusunan komputer. Saya akan lanjutkan dengan penyusunan ni lah miner. Jadi kita akan pergi beli miner dulu. Lalu ke ban. Okay, lalu. Okay, lalu. Okay, jom. Ini ya kursi ni . Apa beza? Saya nak tanya juga developer. Apa beza korang beli dekat luar dengan dekat dalam? Adakah harga dia berbeza ataupun harga dia sama je apa itu? Ni Zasus R79. Saya tak tahu apa perbezaan dia dua tu. Beli luar dengan beli. Adakah beli luar boron ataupun lebih murah lagi lah? Mana ni barang terpakai. Kalau beli dekat PC tu mahal lah sikit. Hai Adam. Tu barang second hand. Okey. Oh, jadi murah sikit lah. Faham. Thank you bagi info. So kita beli BTC miner dulu apa dia. Cepatlah ban. Saya dah tekam dah ni nak beli ni. Okey, jom kita taruh satu ruangan untuk miner apa kita ini akan bila G8 Bitcoin. Wow. Saya nak try nak tengok ban nak duit CPN. Sudah. Ini bukan CPN game. Weh, ramai lagi makhluk-makhluk masuk sama datang. Sila. Bila ngelag dah bukan dah cakap ni weh. Hai, patutlah. Tapi nak selesai masalah dia orang ni mudah je sebenarnya. Ambil kau. Balik pulang.
Semua pulang. Saya kata pulang. Saya cakap pulang. Pergi pulang. Balik. Alah dia ni. Mari ramai-ramai lepas tu duduk kerah. Pulang. Tubik. Kau buka pintu sendiri. Pandai. Balik. Eh ada lagi ni. Ya ni. Baru nak main Roblox. tak payah balik. Semua balik. Saya terpaksa tutup. Kerana korang tak reti nak hormat kita punya ni. Tak bagi saya penyusunan dengan mudah. Ini memakan waktu saya. Waduh, cantiknya. Sini okey ke korang? Buat ruangan ni. Letak bawah tangga ke? Nak letak bawah tangga ke? Maksudnya kita kena tutup ke macam ni? Tapi kantoi game. La ilaha illallah. Eh, mak panggil balik tu. Turun. Eh, dia ni pandai menyorok eh. Ha, ini takak basah ke macam mana ni? Pandai menyorok eh. Oh, wow, dia tonyek kat saya eh. Mana buat muka tonyek? Sabar. Nak kena ni. Ha. Nak kena ni budak ni, nak kena ni. Ha, orang suruh balik dengan baik tak nak. Mana? Mana ya tonyek tu? Mana seorang? Kamu. Tak boleh nak hit apa kita. Dia takut. Dia langgar mat. Dirusuh. Upah rusuh. Ha, lagi. Mana? Kau nak balik tak nak? Nak balik tak? Kena godam ni. Kena godam ni. Ini parah ni. Godam. Padah muka. Orang suruh balik tak nak. Dah jadi macam ni. Kamu. Balik. Mak kata balik-baliklah. Mak kata balik-balik tak nak dengar. Tapi nak tidur-tidurlah. Mak cakap balik-balik. Orang tutup kedai nak mari. Dah kau dah kenapa? Kau tak perhati apa? Kau nak kena juga ke? Agak tak boleh ketuk je. Tak boleh ketuk je agak. Nak kena ketuk yang semua ni. Sagi polis mai. biar ke polis lah. Telepon orang suruh tengok dia buat rusuh habis rosak dah ni. Nanti saya repair baliklah. Yang cakap ni nak buat ni macam mana kita nak sorok? Kalau plan saya macam gini, Man. Sekiranya kita letak tangga, orang yang naik akan nampak Man kita punya miner. Itu membahaya Man. Kalau sekiranya saya buat satu ruangan sini, kita buat arcade dekat sini, dia tak perasan rasanya lah. Kita tengok dululah. Ini saya punya saja, letak bawah tangga. Kalau letak kat tempat polis tangkap. Kat bawah tangga polis tak tangkap. Macam gitu pula. Okeylah, bawah tangga lah. Ini korang minta lah. Jadi saya buat lah ikut korang. Ikut saya punya plan nak buat satu ruangan miner lah kita. Susah ni nak susun ni miner ni. Miner pula jadi macam gini. Ada Iman dengan Iman kat sini. Waduh, mantap. Miner nak letak bawah tangga. Dia tak boleh crock eh. Kalau dia boleh crock sedap kita. Maksudnya kita boleh tunduk. Susah lah mana letak sini Man. Nanti nak on macam mana Man? Cuba bagi idea Man. Buat je lah kat bilik. Tengok tu. Saya nak tanya pendapat je ni. Nak on pun susah tu. Nampak tak nak on? Dia boleh on ni alat ni. Kita nak buat aktiviti aram sikit. Dia pakai ni je. Dia pakai macam barang komputer juga ni. Tengok, dia boleh on rasanya. Sekejap kita dah tengok. Dia boleh on rasanya. Kat mana on dia? Ni tau. Nampak tak duit naik tu? Waduh. Tapi ada yang bagi tahu dekat saya, Rindu, kalau Rindu letak je benda ni tak apa. Janji Rindu kena off bila polis cakap nak datang tu. Itulah ada yang cakap macam gitu lah. Dia bagi info dekat saya. So tak apa, kita try buat dekat bilik auto laris pakai tu. Itulah. Sekejap kita try dulu. Kita try main hacker. Ini saya punya progress hari ni awita. Kita nak buat satu ruangan yang cantik untuk ni miner punya. Jadi nanti insyaAllah untuk episod akan datang, korang akan tengok miner belaka dekat sini. Tu saya tak janji lagi. Takut saya tak free awita. Capur pula dengan ngelap macam gini. Yang tu semua saya kena hias balik tu. Kena buat penyimpanan balik. Ramai kena ketuk dengan saya kerana balik lambat. Siapa suruh? Kita buat dulu awita. Kita ada masa lagi. Kita buat beberapa letak dulu. Lepas dia saya letak benda ni awita, saya akan tutup dengan arcade. Bila polis kita kena tengok email. Kena sejuk bilik tu. Okey. Baik. Berapa ekor nak letak tu? Saya letak banyak tak apa nak. Baiklah, korang bagi thank you, bagi info mengenai miner ni.
jentera raya. Sebab minor ni saya tak berani kita nak pakai awal-awal. Takut kena takak dengan polis. Kena takak polis masuk je. Habis kita punya kafe habis kena tutup lah. Sebab saya dapat info macam gitu ke. Orang bagi tahu dekat saya. Rindu, kalau Rindu nak pasang minor, Rindu kena bilik tu biar boleh terbuka. Macam saya punya perancangan pula. Saya tak nak bilik tu terbuka weather. Kita nak suruh kat belakang dan kita on. Tapi tak boleh. Polis tu lebih bijak daripada kita weather. Dia kena offkan nanti. Tapi tak apalah, kita tengok macam mana gaya kita kena takak weather. Saya nak tengok tu je. Dia kena takak ke kena saman ni weather? Saya nak tahu tu je. Oh yo, dia punya penyusunan dia, korang kena bagi saya lah. Yang betul-betul ada kesabaran je boleh main game ni. Itu pendapat saya. Ya, betul-betul ada kesabaran dan nak nampak dia punya ruangan cantik, korang sesuai bermain game ni. Kalau korang jenis macam tak sabar je, rasa nak ngamuk je, tak boleh, tak boleh. Korang delete je lah, lebih baik. Okay, kita on lalu lah. Kita buat, sebab bukan apa, gigi saya, tengok, nampak tak? Hai, sabar je lah. Okay, turun bawah sikit. Okay, tengok tu, bila kita letak, bawah sangat dah. Bertabahlah wahai teman, inilah ujian. Okay, kita try on. Okay, kita on awak, kita letak atas sikit. Dah letak dah atas sikit. Lawa dah tu. Okay, seterusnya dia tak boleh crop. Kalau dia boleh crop lawa ni. Okay, ni atas sikit. Okay, okay, nice. Okay, okay, kita on. Hui, kaya dah. Kaya kita nanti. Hai, tak sabar nak tengok kekayaan saya weh. Berapa M boleh? Oh, kau nak tengok-tengok kena ketuk ni. Waalaikumsalam pakai. Thank you for the comment. Jom. Kita kena buat miner. Miner tu memang plan saya nak sorok dan saya nak buat eksperimen. Sekiranya miner tu om je, tetap om, tapi kita sorok adakah polis perasam atau ada yang cakap kita kena bayar polis duit. Macam rasuah lah, lebih kurang macam tu. Tak tahu lah. Tak tahu sebab saya tak pernah pakai ni. Ni first time baru nak cuba. Kita punya cara haram mendapatkan duit cara haram. Okay, jom. Lizgur. Tapi kenapa lah miner ni poli marah? Boleh tak tahu, saya tahu sebab kenapa awak itu bayar tu. Itulah. Okay. Wih, jadi nice awak itu. Nampak tak? Okay. Sebab hoi. Wah, cepatlah on. Kita dah tekan on ni. Okay, 3 dah. Letak lagi. Boleh letak. Letak lagi yo kita. Wow, terbaiklah awak kita. Okay, jom. Okay, let's go. Kita pergi letak dulu. Saya target 5 dulu. Nanti lepas yang sebenarnya saya buat offline lah awak kita. Okay. Kutip dulu. Ambil, jom. Dah berapa? Dia, saya nak tahu satu line tu berapa. Sebab atas tu mungkin kita kena letak aircon. Sebab ada yang cakap dekat saya, Rindu, kena letak aircon ni. Dia akan jadi panas nanti ruangan tu. Dia kena buat bilik sejuk suasana di situ. Lepas tu tujuan saya nak tutup nanti awita. Saya akan tutup nanti ruangan ni. Okay, ini punya perancangan lah. Tak tahu jadi tak. Tapi bilik bila susu-susu macam ni, lawa lah pula awita. Okay, mantap. Okay, mantap. Eh, sabar. Okay, op. Cantik. Okay, fresh tu start. Hush, ada berapa lagi? Bermana ni satu line ni 4, 5 awak kita. Oi, cantik lah. Oi, jom. Let's go. Satu lagi awak kita. Lepas tu kita letak ikon. Okay lah, selesailah awak kita. Dah banyak tu. Banyak ke? Dia bukan satu main tu sikit je ke dapat ni awita satu benda ni. Sebab kalau ke ekologi tengok duit tu 680 je. Kalau benda ni satu tu boleh menghasilkan duit dah banyak, bermakna harga dia mahal awita satu tu. Kalau ikutkan lah logika dia, kita pakai logika saja. Tapi tak apa. Letak banyak ke letak sikit ke, lebih kurang je lah tu. Okay, satu lagi. Okay, awak kita. So, jom. Kutip lah ni. Okay, waduh. Nice suit awak kita. Terbaiklah.
Oh, alah, belok sikit. Kena kemas ni. Okey, okey tak ni? Okey dah ni, kita boleh lah, halal lah. Kita on. Wow, cuba korang bayang nanti satu bilik ni penuh dengan miner. Wow. Eh, lapar. Oh, okey, okey, okay. Thank you bagi info. Thank you bagi info. Dan benda ni, benda ni saya akan buka dekat sini, saya akan letak dekat sini. Ha, kita sorok. Kita sorok macam ginilah. Ini saya punya perancangan je. Ah, ha, akan datang nanti korang akan tengok macam gini ah. Ha, saya akan sorok satu sini dekat sini. Arcade. Lepas tu arcade ada beberapa item lagi arcade saya akan jual sebab kerana dia rusuh menyebabkan kita punya laluan jadi sepit. Ha, macam gini. Ha, jadi poli pun tak boleh nak masuk. Ha, apa benda ada dalam ah? Oh, itu store saja, cik. Ha, kenapa tu, cik? Oh, boleh kamu pindahkan je? Oh, boleh saja, cik. Ha, cik, tapi lama sikit lah, cik. Ha, macam mana tu, cik? Ha, lebih kurang macam gitulah poli tanya persoalan nanti. Okay, jom. Jumpa apa? Oh, jom. So, okay, kita pergi. Sleeping dulu. So, let's go awak kita. Biarlah. Ya, hanya tu. Biar dia hanya. Saya akan backy balik nanti. Kalau buka nanti hanya juga, tak tahu nak cakap lah awak kita. Okay, kita masuk tidur dulu awak kita. Mantap, terbaik lah awak kita. Jadi, untuk akan datang, kita saya punya progress tambah-tambah skip miner. Lepas tu PC kita buat setup lawa, cari designer, and then terakhir kita pergi ni lah club. Tengok dulu lah club tu macam mana. Okay, sebab duit dah banyak ni, tak tahu lah club tu pakai duit macam mana. Kalau benda bukan-bukan, saya akan close sikit dekat situ kita. Jadi okey lah awal-awal kita untuk video the game Internet Cafe. Siapa di sini terlebih dahulu? Jadi kita akan pergi tidur dulu. Okey. Dan terima kasihlah kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy video ini. Kita akan bertemu lagi di next video.